Hai semua kawan-kawan di saluran Wella. Hari ini saya nak tunjuk cara buat akaun Roblox lain guna satu peranti je. Ni saya dah masuk akaun utama saya yang lain. Untuk buat akaun baru, saya kena log keluar dari akaun ni dulu. Tekan tetapan, tukar akaun, lepas tu tambah akaun dan buat akaun baru. Kat sini kita isi maklumat. Masukkan nama pengguna yang nak guna. Macam ni lah. Lepas tu buat kata laluan. Pilih jantina, lepas tu tekan log masuk. Ni untuk daftar. Sekarang saya dah masuk akaun kedua saya. Boleh buka Microsoft Store. Contohnya, kat sini boleh cari Roblox. Lancarkan dia. Tekan log masuk, masukkan maklumat akaun. Saya dah masuk akaun Mr. Doxy dan kat sini boleh main guna akaun kedua. Nah, dua-dua akaun boleh guna sama-sama. Dah habis. Ini tadi Welar. Jangan lupa like, subscribe channel ni. Semoga hidup anda seronok. Semoga berjaya semua. Jumpa lagi semua.